صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وبر... أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له صلاة وسلاما على حبيبنا وشفيعنا وذكرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين Assalamualaikum. Alhamdulillah bertemu kembali kita dalam siri yang ke-13 fik wanita untuk memahami uh, berkenaan dengan haid yang berkaitan dengan haid yang insya-Allah untuk menjadikan kita di kalangan mereka yang memahami kemudian berkongsi dan insya-Allah masalah-masalah yang kita hadapi ataupun masalah di sekeliling kita sama ada rakan anak-anak kita kita dapat tangani dengan keadaan yang lebih yakin kerana sesuatu yang didasarkan kepada ilmu sesuatu yang ada sandaran ilmu insyaAllah terutama dari segi ibadah kita lebih yakin dengan ibadah kita lebih yakin dengan perkongsian kita kerana perbincangan kita yang melibatkan kitab yang pernah saya sebut dulu karangan seorang ulama yang membahaskan secara detail, membahaskan secara lebih lanjut dan disertakan pula dengan contoh-contoh supaya kita memahami dan apabila kita berhadapan dengan realiti suasana tersebut kita akan bertindak dengan tindakan, kita bertindak ataupun kita ambil jalan berdasarkan ilmu yang kita belajar insyaAllah sambungan kepada pembahagian ataupun sifat-sifat uh, darah yang kita bincang dalam siri yang ke-12 dulu berkenaan dengan darah yang kuat, darah yang lemah, darah yang sederhana kerana ianya penting supaya kita mengenali, kita mengetahui, kita mengalami darah yang uh, sederhana uh, contohnya sebagaimana saya sebut dalam siri yang ke-12 dulu uh, sekiranya darah yang dialami oleh kita tu darah yang sifatnya lemah di peringkat awal hari pertama hingga hari yang ke-8 kemudian hari ke-9 barulah kita didatangi dengan darah yang sifatnya kuat darah yang berwarna hitam pekat kemudian ada bau maka sekiranya keadaan ataupun tempoh ini berlanjutan melebihi daripada 15 hari kita akan mengambil kira hari yang bermula daripada darah yang sifatnya kuat tadi darah yang sifat lemah Darah yang mungkin cair ke kuning-kuningan Yang tidak ada bau ha? Maka darah tersebut adalah darah yang sifatnya lemah Maka satu hingga sembilan hari yang kita tinggal ha? Puasa ataupun kita tinggal ha? solat ha? Hari tersebut satu hingga sembilan hari itu adalah hari yang ha? Termasuk dalam hari istihadah Kita wajib kodoh Jadi bermula hari yang ke sembilan ataupun yang ke sepuluh tu Barulah hek untuk kita pada tahun tersebut Haa pada uh, bulan tersebut uh, bukan tahun lah, tahun kalau melibatkan Ramadan jadi untuk kalau 8 uh, ataupun 9 hari yang yang uh, fasa yang kedua daripada haid tu itu barulah dikira haid kita yang sebenarnya uh, maka insya-Allah bila kita memahami uh, mana darah yang kuat mana darah yang lemah mana darah yang sederhana berdasarkan uh, sifat darah uh, dari segi warna dari segi bau dan dari segi kepekatan dan kehangatannya, maka insyaAllah kita tak akan confused memang kalau yang dah mari yang peringkat awal tu, memang darah yang sifatnya lemah, diikuti dengan darah yang kuat dan memakan masa lebih daripada 15 hari, maka kita tahu oh, ini yang aku dah belajar ini yang kita dah bincang dalam uh, fiq yang berkenaan dengan uh, haid, dalam uh, apa, uh, siri siri-siri uh, yang Uh, di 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 share dalam uh, TV har uh, TV TV harap yang insya-Allah kita memahami dan kita bertindak dan keadaan kita lebih yakin. Maka itu yang berkaitan dengan uh, keadaan darah sama ada sifat darah tu darah yang kuat ataupun darah yang lemah dan insya-Allah pada siri yang ke uh, 13 uh, kita sambung hari ini berkenaan dengan masalah-masalah uh, apabila bercampur berhimpun keadaan darah yang kuat dengan darah yang lemah contoh yang dibawa di dalam uh, kitab kita ni jika berhimpun tiga darah iaitu darah yang kuat dengan darah yang lemah dan darah yang lebih lemah daripadanya, seperti darah hitam berhimpun dengan darah merah dan darah kuning, dalam masa yang sama, keadaan darah kita tu uh, contohnya, keluar cairan kuning tetapi ada jalur-jalur macam benang dalam keadaan hitam, maka kita nak kira yang kuning atau kita nak kira yang hitam Bila bercampur keadaan macam ni Dalam cairan yang keluar tu cairan yang kuning Tetapi ada macam jaluran-jaluran halus warna hitam Maka mengikut pengarang kitab ni Maka darah yang berwarna hitam dan merah itu dihukumkan sebagai hit Yang diambil kira ialah yang warna hitam Walaupun hitam tu sikit Ha, kita kata hari pertama hingga hari ketiga. Warna kuning je tapi ada jalur-jalur hitam. Maka kira darah tu adalah darah yang kuat. Sebab ada jalur-jalur ataupun ada benang-benang. Seolah-olahnya benang-benang yang warna hitam dalam cairan tersebut. Ha, tidak dikira darah tu darah yang lemah. Dikira darah tu darah yang kuat sebab ada warna hitam. Hmm. Yakni darah yang kuat dan darah yang lemah itu dihukumkan sebagai hik dan darah yang lemah itu iaitu kuning ialah istihadah. Jadi bila ada capo maka dikira adalah haid. Tapi kalau kuning saja maka yang tu adalah dikira istihadah. Tetapi darah yang dihukumkan sebagai haid itu mestilah memenuhi tiga syarat. kita nak kata yang merah yang ada jalur-jalur ataupun yang seolah-olah macam benang saja dalam cairan kuning kita tu mestilah cukup dengan tiga syarat. Yang pertama didahului oleh darah hitam, darah yang kuat. Jadi, kalau hari pertama tu mari cairan kuning dah hmm? bukan hitam sebagaimana biasa dan tempoh tu memang tempoh hit kita dah. Hmm? memang masuk dalam kiraan kita memang hari yang hari tu hari hari yang hit dah. Tapi yang mari tu dalam keadaan kuning. Hmm? Kemudian hari yang kedua dalam keadaan kuning kemudian ada jalur-jalur hitam. Ha. Yang ni mengikut Ha. Ha. Syekh kita ni Pengarang kitab ni kata Yang tu tidak diambil kira Yang hitam, yang jalur-jalur tu tidak dikira Sebab apa? Sebab tidak dimulai Dengan hitam ha. Mulai hari pertama tu keluar kuning dah Hari kedua baru ada jalur-jalur hitam Maka seolah-olah jalur-jalur hitam tu Tidak dikira ha. Sebab nak kira jalur hitam tu kira darah yang kuat Kira yang kuat selalu ha. Mesti ada tiga syarat ha. Dimulai, mula awal pertama tu Kena darah hitam dah Tapi bagi kita pada masalah yang... Saya buat contoh tadi... Darah yang mari tu mula-mula kuning. Jadi dah aci. Tidak dikira... Yang hitam jalur-jalur tu sebagai darah yang kuat. Kemudian... Syarat yang kedua ialah... Darah yang berwarna beruh ataupun darah yang hitam tadi mestilah... Bersambung warnanya dengan darah yang berwarna darah yang kuat. Kekuning-kuningan tadi tu dia sambung. Dia tak berhenti. Contohnya... Hari pertama keluar darah hitam. Hari kedua keluar darah merah. Hari ketiga darah merah juga. Maka ini barulah dikira darah tu darah yang kuat. Tapi kalau contohnya hari pertama darah hitam. Kemudian berhenti, hari kedua tak ada sikit darah. Hari ketiga barulah mari darah yang warna merah. Maka itu tidak dikira sebab dia sepatutnya sambung dia tak berhenti. Hmm? Jadi darah yang keluar tu mestilah darah yang berterusan. Ha? Setiap hari ada. Insya-Allah dari segi berhimpunnya keadaan tiga darah sebagaimana yang saya sebutkan tadi. Tiga darah tu darah yang macam mana? Darah yang lemah, darah yang lebih lemah. Ha? Darah yang lebih lemah daripadanya seperti darah hitam berhimpun dengan darah merah dan darah kuning. Jadi darah yang paling kuat darah hitam. Berhimpun dengan darah yang Uh, kurang sikit kuat iaitu merah kemudian darah yang lemah darah kuning maknanya berkumpulnya keadaan tiga darah ni kita tengok dalam keadaan ataupun kita nak kira darah ni darah kuat betul darah kuat ataupun darah yang lemah maka kita tengok ataupun dia menepati tiga syarat ha, sebab benda saya sebut tadi yang pertama syarat tu mestilah didahulu dengan darah yang paling kuat kalau didahului dengan darah yang yang sederhana ataupun darah yang lemah maka darah yang kuat yang datang selepas tu tidak dikira sebagai yang kuat dikira darah yang kedatangan itu ialah darah yang lemah contoh yang pertama hendaklah darah didahului dengan darah yang hitam darah yang kuat jadi hari pertama tu mesti hitam dah lepas tu jadi kuning ataupun merah lepas tu dia ada jalur-jalur hitam maka jalur-jalur hitam tu adalah darah yang kuat tempoh darah yang kuat sebab apa sebab dah mula dengan darah hitam itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua, darah yang berwarna merah ataupun darah yang lemah tadi dapat nak banding yang hitam tu dia lebih lemah, mestilah bersambung masanya dengan darah yang berwarna hitam. Tidak terhenti. Mula dengan hitam, kemudian jadi merah. Kemudian jadi merah yang bercampur dengan hitam. Maka yang merah bercampur dengan hitam tu adalah dikira darah yang kuat. Sebab apa? Termasuk dalam bilangan darah yang kuat. Sebab apa? Sebab dia mulai dengan yang hitam. Kemudian hari kedua ataupun hari ketiga datang merah. Kemudian hari keempat datang hitam. Merah yang bercampur ada jalur-jalur hitam. Maka dikira hari yang keempat tu darah yang kuat lagi. Sebab apa? Sebab merah dan hitam tadi dia bersambung. Nah, tapi kalau hari pertama darah hitam. Kemudian hari yang kedua dan hari yang ketiga tak ada darah. Mari hari yang keempat merah ataupun kuning bercampur dengan ada jalurah hitam maka yang tu dikira darah itu bukan lagi darah yang kuat yang kuat mana? hari pertama tadi je hmm? hari yang lain ni dikira hari yang ha, darahnya lemah ha, kena tinggal semayang tak? tetap kena tinggal dulu sembahyang sebab kita tak tahu yang akan berlaku lepas pada tu dari, dari segi bilangan hari ha, ni kena kena uh, kata kena ada catatan kena tulis ha, kalau tepat-tepat uh, 15 hari dah berhenti dah break dah kita mandi wajib ada selesai tapi sekiranya dia berlanjutan uh, sehingga 20 hari sehingga 25 hari macam mana kita nak kira kita kira hari yang kuat saja hari yang darah kuat saja hari yang darah lemah tidak dikira sebagai haid hmm? hari yang lemah tu dikira sebagai hari-hari istihadah jadi hari istihadah tu wajib kita ganti solat wajib kita qada solat kita hmm? kemudian syarat yang ketiga Himpunan darah hitam dan darah merah mestilah tidak melebihi daripada 15 hari. Ah, yang ni yang yang basic. kalau darah-darah ni kurang daripada 15 hari tak ada masalah. Tapi kalau darah ni melebihi 15 hari kita akan hitung, tengok mana hari yang lemah, mana hari yang darahnya darah yang kuat. Ni perkara yang berkaitan sekiranya bercampur atau berhimpun tiga darah, yang kuat dengan yang lemah. Dan di sini di dibawa antaranya yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan sifat-sifat haid. Yang Rasulullah menyatakan sini ada enam sifat. Bagi orang yang mengalami haid, wanita yang mengalami yang mengalami haid, remaja-remaja yang telah balik, mereka wajib mengetahui enam perkara yang disebut ataupun enam sifat yang dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam yang dinukilkan daripada tafsir Fakhrul Razi. Yang pertama mestilah darah tu hitam. Bagaimana kita belajar permulaan dia biasa hitam. Kemudian yang kedua keadaannya pekat. Kalau hitam tapi cair macam air gitu je tidak menepati. Tapi kena tunggu, kena tengok keadaan seterusnya. Sebab kalau yang keadaan hitam dan cair tu pun dah menepati untuk Ha, Darah yang kuat berbanding dengan cair dan kuning ha. Kemudian yang ketiga Ianya seperti terbakar dari segi kepanasan Rasa hangat ha, Bukanlah sapa terbakar melecu Tapi ada rasa hangat tu Ada rasa panas tu Terutama ketika dia mengalir Ketika dia keluar dalam keadaan kata uh, Masa uh, banyak hari-hari pertama, hari kedua Masa heavy tu Biasa kita rasa macam rasa kepanasan tu keluar mengalir. Kemudian yang keempat, ia keluar dengan perlahan dan tidak mengalir seperti cairan yang biasa mengalir. Ha dia tak keluar macam air paik. Ha dia rasa dia terasa mengalir tapi ah tak laju ataupun ha tidaklah seperti aa, air cuba hmm. air. Kemudian yang kelima, ia mempunyai bau yang busuk. Ha jadi ada bau. Darah hitam ni kebiasaannya ada bau. Dan kebiasaannya untuk peringkat awal-awal tu memang bau dia kuat. Dan peringkat akhir tu mungkin bau dia kurang. Sebab itulah antara yang disebut oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha disunatkan bagi kita perempuan, wanita tu utamanya golongan isteri ni apabila mandi wajib, selesai mandi wajib dipedap-pedap ataupun dikedap di, di dilap kawasan kemaluan kita tu dengan wangian Sebab tempoh yang kita lalui dengan hik tu, biasanya darah tu ada bau, supaya tidak mengganggu keselesaan contohnya suami dan kita sendiri pun, bila rasa ada bau, yang lebih wangi, yang lebih menyenangkan tu kita akan rasa lebih selesa jadi, contoh ataupun yang disebut sini sebagai sifat yang kelima ni, ada bau jadi, lepas pada hik, lepas pada kita mandi wajib saya dati Aisyah Ummul uh, mukminin mencadangkan menyebut supaya kita perempuan ni letakkan bau-bauan uh, di bahagian uh, faraj ataupun tempat keluarnya haid. Kemudian yang keenam warnanya sangat merah. Uh, warnanya terang merah. Uh, kalau kita darah-darah yang biasa memang kita nampak terang darah tapi maknanya ada beza warna haid ni dengan warna darah yang keluar sebab luka. Sebab tu kalau orang yang uh, biasa didatangi istihadah dia boleh kena ini nah, darah istihadah, Ini bukan darah hik Sebab apa? Warna. Hmm. Jadi, enam perkara ataupun enam sifat yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dinukilkan oleh pengarang kitab Tafsir Razi ni mana sangat bertepatan dengan apa yang kita bincang. Cuma pendetailannya sebagaimana yang kita bincang tadi, kita kena lebih alert, kita kena lebih beri perhatian kerana kemungkinan ia berlaku pada kita, berlaku pada anak-anak kita. Dan kalau ini berlaku Dia melibatkan uh, Kodok solat Dia melibatkan uh, mandi wajib tu akan uh, apa perlu di, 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 dilewatkan sepatutnya 15 hari kena mandi dah tapi sebab yang 5 hari yang pertama tu tidak dikira maka kita lewatkan lagi mandi wajib jadi mungkin hari yang ke-20 jadi perkara-perkara seumpama ni kita perlu ambil perhatian Mengenali sifat-sifat darah ini adalah sangat penting kerana banyak hukum darah berhindakannya. ini dengan mengenali darah kuat, darah lemah, warna darah, sifat darah, sifat darah dan bau darah bersama kategori dan huraiannya, ia akan membantu untuk membezakan haid dan istihadah. Yang yang ha, melebihi yang keluarnya lebih lebih daripada 15 hari dan insya-Allah kita akan belajar bab istihadah dalam siri-siri yang akan datang. Kemudian perkara perkara ni juga ha kita mesti faham dengan hitungan hari yang tepat dengan bilangan hari yang tepat sebagaimana yang kita bincang dah dalam siri-siri yang lepas maknanya tempoh hit kita tu dok kira kau kata 15 hari tu 15 hari tepat tu dok mungkin hari yang pertama dia keluar banyak hari kedua ketiga tu tak ada darah ni nak melibatkan nak, bin, nak bilang jam hari tu pula contohnya hari ni 3-3 jam dia ada darah Uh, esok pula ataupun uh, 2 jam je ada darah Jadi 2 tambah dengan 3 hmm, uh, Baru 8 jam 2 uh, tambah dengan 3 baru 5 jam uh, Baru 5 jam untuk tempoh 2 hari Jadi kita nak kira Cukup tak 24 hari nak menentukan Betul tak hari tu adalah Hek untuk kita um, 24 jam betul tak hek yang paling pendek untuk kita Maka itu juga memerlukan Kita memahami Jadi mungkin sahabat-sahabat boleh refer pada siri-siri yang sebelum daripada ni untuk kita nanti tidak keliru dari segi bilangan hari sebab sekarang kita dah masuk bab kedua untuk sifat darah dia ada beza dari segi nak bilang hari tu betul tak 15 hari betul tak kita baru 7 hari sebab apa tengok keadaan darah tu keluar tak sampai pun lagi 24 jam contoh maka bukan haid walaupun hitam walaupun menepati darah yang kuat nah, jadi insya Allah mudah-mudahan perbincangan kita pada siri yang ke-13 ini Allah berikan kefahaman Allah lapangkan dah ada dada kita, pemikiran kita dah mudah kita memahami, uh, dari segi uh, kita nak kenal uh, masa ataupun kita nak mengetahui masa yang kita wajib uh, solat, kita diharamkan solat, kita diharamkan perkara, perkara yang diharamkan untuk mereka yang dalam keadaan haid, uh, kita terhindar daripada dosa-dosa, dosa besar yang melibatkan dalam keadaan yang uh, kita tak tahu. Ya. Ha? Uh, sebab bila kita tak belajar secara faham kita tak belajar secara detail kita mungkin ter, ter, terjerumus ha? dalam keadaan beramal dalam keadaan jahil beramal dalam keadaan jahil ditolak di sisi Allah Subhanahu taala beramal dalam keadaan yang tidak yakin ha? tidak diterima di sisi Allah Subhanahu taala sebab ia melibatkan diri kita orang lain tak nampak hmm? kita boleh tanya orang tapi kalau kita nak susuk ataupun kita nak sembunyikan kita boleh je ha? dalam keadaan yang ha? kita tak benar-benar takut pada Allah Subhanahu taala dia rasa bimbang dengan apa Ketentuan hukum Allah Subhanahu Taala Mungkin boleh berlaku pada Terutama remaja-remaja anak-anak kita sekarang Jadi perkara ni perlu kita beri penekanan, kita beritahu Kita nasihat dan kita Jadikan salah satu Daripada berkenaan dengan hate ni Kita ambil perhatian untuk anak-anak kita Selain daripada Perkara berkaitan dengan pergaulan Sosial, aurat dan seumpamanya Rasanya sekadar tu dulu untuk siri yang ke-13 moga-moga kita dipanjangkan usia dipertemukan lagi untuk siri yang seterusnya aku luka oleh hadha wa astagfirullahal azim li walakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sallallahu ala muhammad sallallahu